PENG, peng. GA, ga. RIS, ris. Penggaris. Penggaris. PUL, pul. PEN, pen. Pulpen. Pulpen. PEN, pen. SIL, sil. Pensil. Pensil. RAU, raw. TAN, tan. Rautan. Rautan. PENG, peng. HA, ha. PUS, pus. Penghapus. Penghapus. PEN, pen. SIL, sil. WAR, war. NA, na. Pensil, warna. Pensil warna. BU, bu. SUR, sur. Bu, sur. Busur. BU, bu. KU, ku. TU, tu. LIS, lis. Buku, tulis. Buku tulis. TIP, tip. EX, X. Tip, X.
tip X.